Yeah.
Sedap. Bagaimana yang? Lihat aja. Cara hari ini. Cek masuk. Ayo cek lagi. Dari ke dalam tangan. Asal macam lain. Macam filter. Aku tak tahu kalau muka pakai filter fresh muka kena gitu. Ya bodoh betul tu. Parik sekali. Sekali. Boom. Boom. Salah. Tikoi. Le. Ichi ada banyak ichi. Okey. Gila. Dia lah besar. Gedal kita apa? Kita bagi pun. Kita sama. Kita nak buat. Kita ada kembang. Sebab apa ni clash dengan olahraga. Cikgu buat olahraga selasa kami je. Oh, buat Rabu Jumaat. Rabu Jumaat. Dah sekali dah. Nadia mana? Kontrol. Dia mimin terus tu satu dua. Kita baru aja. Ada semangatnya. Aja. Ada. Boleh dah kita main. Ray. Tadi dong semangat pegang bola. Ki kontrol lu. Okey, sekali. Le. Yes. Apa kau? Kita tak. Kita tak ada main. Jaga. Tunggu bola. Kalau sepan dia guna. Rugi lah los ball ni. Tak dapat. Ref! Dekat ni! Jadi semangat sama tempat ni. Siapa? Kenapa dia keeper? Tak ada lah tadi. Adalah tadi tak ada api. Itu yang tengah bawa tengah bayang. Dia tengok tak power ke apa tak. Okey. Betul lah. Kita main je hujan. Weh, selera masuk padang. Aku dah cakap. Ya, sorang. Kai. Dapat. Okey, baik. Go. Lagi. Minta, guys. Main, guys. Okey.
Alam lo, gol! Alah! Bayram, bayram, bayram! Game pertama suram nampaknya. Haa, pernah haa. Haa. Wei. Cek passing. Tackle. Sorang. Nadim. Milo, Milo, Milo. Asra. Ke tengah Aisha. Sekali, sekali man. Rugi man. Okay, baik. La ilaha illallah. Pergi Nadim. Eh, mana dia? Dah tengok, halo. Tolak Adik, tolak. Okey, Kai, tengok Kai. Nadim ada, tengok Nadim. Adik, lambat Adik. Mantap sekali Nadim, tengok bola Nadim. Tak nak hantar main bola. Datang, datang. Asyok, asyok. Acau sihir. Sihir tak ada ginsing kamu. Mana sihir? Aku nak cuak. Apa sihir? Mana sihir? Mana sihir? Cuba dong spot. Sihir tu pakai. Ambil, ambil. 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 Tok kali dia. Kapal kotak ke? Kotak kali orang. Kali dam. Kali. Tak boleh. Aku tak niat nak cakap. Baiklah.
Wey, senang sangat bintang. Salam. Kena tak? Ah, ibu ni. Kena salam. Eh, apa ni?